sau đây. Sau sau sau. Ini guys. Alhamdulillah. Okay geng, hari ni aku try main ikan kenerak tengok kalau ada rezeki. Air memang besar gila ni, semalam hujan direct satu hari. Agak-agak ada lah, tapi memang air besar. Tapi macam kenerak ni sebenarnya air besar tu tak kisah, jangan sampah je banyak. Sampah banyak kita umpan tak boleh nak maintain lama kan. Air memang besar, tapi takpelah, kita mancing je. Ada tak ada tu ada rezeki lah. Kata kalau tak rezeki tu tak ke mana. Okay, try dulu kat belah sini. Agak ada lah. Okay, okay. Aku pakai cengkerik ni. Kita cuba. Manalah tahu ada. Okey, kena guys. Alhamdulillah. Oh, sangkut. Oh, kena guys. Alhamdulillah. Kena. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Huhu. Kenerak guys. Balingan pertama. Ha. Alhamdulillah. Tak dan pasang lagi joran. Dah kena. Alhamdulillah. Huh. Huh. Lama tak naik kenerak. Alhamdulillah. Rezeki.
Okay geng, aku nak balik ni. InsyaAllah besok aku turun lagi main kenegak. Tengok cuaca macam mana. Ni harap-harap okey lah. Tengoklah sambungan video ni lah. Seko je macam tak best lah nak up. Okey lah, nanti besok sambung. Okey. Okay geng, sampai dah spot pertama untuk hari ni. Main kenerak lagi. Harap-harap ada lah rezeki. Air memang besar ni. Okay, kita cuba lah belah sini. Tengok macam mana. Okay, aku nak set up umpan biasa. Nampak? Umpan jangkrik. Okay, balingan pertama. Tak tahulah ada ke tak ada ni. Main celah-celah pokok ni. Kamendu ni. Kecil ni makan ni. Okey, kena guys. Kena. Allah, lucut. Aduh, hai. Cuk pula dah. Terbuka mata guys. Aduh, hai. Tak apa. Kita cuba lagi. Kita try lagi guys. Boleh pula lucut. Terbuka mata. Cuba lagi. Mana tahu ada yang lain pula. Macam ada yang makan lagi. Okay, kena guys. Kena. Nice. Kena guys. Kencu. Oi, kena. Loh, terbuka. Alhamdulillah. Naik guys. Alhamdulillah naik cekor. Alhamdulillah. Cikgu guys, saya semacam semalam juga. Oh, makan telan. Alhamdulillah.
Naik lagi. Sambung lagi. Alhamdulillah ada strike. Try lagi. Dia makan ke pokok kayu? Dulu. Oh, sangkut. Ada ke tak ada? Macam ada, macam tak ada. Ada. Ada, guys. Ah. So ni. So. So. Oh. So. Oh. So. So, guys. So. So. Besar. So, kena gak. Tak mau naik. So, guys. Oi, macam mana ni? Oi, berat ya. Right, guys. So. Yeah.
Alhamdulillah. Oh, Allahu Akbar. So guys, Alhamdulillah. Huh. Tu dia guys. Gila mantul. Alhamdulillah. Ha tu. 5 kilo dalam tangan. Ini yang buat terbuka mata tadi ni. Padu siut. Rehat lu. Okay guys. Soi. 5 kilo, 6 kilo kan dalam tangan. Gila. Mantap. Terbaik guys. Kita mancing lagi. Jangkrik banyak lagi ni, jangkrik banyak lagi. Okey. Hari kedua, mantap. Okay geng, aku dah siap-siap kemas ni. Nak balik lah. Sekejap lagi aku nak timbang ikan tu. Sampai rumah nanti aku timbang. Okay, tunggu eh. Aku dah sampai kat rumah ni. Ni ikan tadi. Nampak ke tak? Sekarang aku nak timbang. Ya, pegang eh. Berapa kilo? Tak nyala, tak boleh. Apa? Sentuh skrin je. Yes. Nampak ke tak ni? 5.29. Alhamdulillah. Okey. Oita lulus ya. Okey, aku dah timbang tadi 5.2 ini. Yang besar sekali ni 5.2. Ini aku tak timbang pun, ni dalam sekilo lebih ni. Okey. Jemput subscribe, okay? Jumpa aku di next video. Assalamualaikum.